Hai assalamualaikum. Welcome back to Shuttle Hut So even before Shuttle Hut, saya sering aplikkan untuk ada satu platform di mana saya boleh duduk sembang berbicara badminton dengan fellow badminton lovers and Shuttle Hut sekalian. So without further ado, I present to you the Hut court featuring two of Malaysians' finest BL Craig Ansibin and Akim Ashraf. Nampak polite eh, nampak uh, berbudi bahasa, tapi kalau dekat Twitter lain sikit Akim ni. Oh, Akim okay, <laughs> macam ni dekat Twitter. <laughs> Kena berbunyi bahasa sikit lah dalam uh, video Okay, uh, yelah peminat badminton tanah air ke Peminat badminton Malaysia, badminton lovers ke Shuttle hearts ke Apa-apa uh, pun komuniti ni satulah uh, Dia punya, asbab dia adalah untuk menyokong badminton Malaysia Pemain-pemainnya sudah pasti skuad negara tak kira Dalam skuad kebangsaan ataupun profesional uh, Ada satu waktu uh. ni ya, eh, uh, kehangatan dia ni Komuniti uh, badminton uh, Negara ni dikritik hebat lah Kan uh, Atas pelbagai sebab lah Kadang-kadang uh, Bukan saja komuniti Tapi kalau kata Pemain ke Jurulatih ke dikritik Bagi saya sendirilah eh. Rasa macam orang cubit Per kanan dia orang Per kiri saya terasa ha. Tapi bagi Bagi pandangan Hakim dan Craig sendiri kan uh, Bagaimana kadar Kesihatan fandom Badminton di Malaysia ni Kan keadaan semasa dia ni Sekarang ni kita tak stres ada satu waktu dulu kita stres. Masa kejohanan dunia dan kemudian terbuka Jepun. Sangat stres saya rasa. Sekarang ni resting period <laughs> lagi lah. Ah. Ah, uh, presiden Hakim boleh dulu uh, start. <laughs> eh? Eh. Ah. Sila, presiden? <laughs> Cakap pasal fandom badminton di Malaysia ni ada dua jenis majoriti, eh dua jenis major peminat lah Ah uh, satu peminat yang casual. Yang casual ni boleh dikatakan tengok badminton yang hanya tournament besar saja, major-major tournament macam Olympics, All England, Commonwealth Games, Commonwealth Games second biggest. Ah uh, dan satu lagi badminton lovers yang memang semua tournament diorang akan follow. Termasuklah tournament-tournament kecil yang macam Vietnam Open, dia level kecil je super 100 je compare dengan all england memang 10 kali ganda bezalah ah ha, dia punya taraf so dari sini badminton fans yang casual ni dia anggap badminton fans yang kira BL ni lah yang hardcore ni agak terlalu defensif bagi bagi saya take of fandom badminton malaysia ni masih sihat masih bagus sebenarnya sebab uh, a dua-dua ni perlu perlu ada dia macam provide check and balance lah uh, sebab pandangan saya selalu bila kita puji ni biar ber berpada-pada kritik tu biar beradab uh, check and balance tu saya sangat setuju ekosistem ni kena ada yeah. untuk kesihatan badminton uh, Malaysia supaya tak terlalu dibuai mimpi pandangan kritik pula yang kadang kala tersepit di antara uh, dua major ataupun dua pemikiran penyokong badminton di Malaysia ni fandom ni mana-mana sukan pun ada. Dia cuma cara uh, badminton lovers dia express dia punya uh, keminatan uh, sukan sama ada sukan ataupun atlet tu sendiri dia dia melalui a uh, social media. Dia ada segelintir fans yang uh, memang kadang-kadang uh, kita kita tegur sikit pun uh, dia dah, dah dah tak boleh kan. Dia nak nak defensif full on defensive mode. But um I think kita as a fan uh, kita kena tahulah mana yang uh, mana yang uh, patut kita uh, apa uh, dorong sokong ataupun mana yang patut kita uh, kritik bukan kita nak kutuk a uh, macam tu. Betul. Uh. Kutuk kecam tu dua perkara yang berbeza berbanding kritikan. Uh, yeah, itu, betul. Yang itu yang kadang itu yang kadang-kadang orang confuse tapi kita sebagai satu komuniti uh, saya berfikir adalah lebih baik untuk kita menghormati pandangan. Kadang-kadang kalau kata pandangan A tu tak sesuai dengan kita janganlah kita pergi attack dia. Kita kita duduk diam nah. je. Kita kita relax, kita tenang Seperti Ah uh, sebenarnya saya katakan uh, tegas mungkin mana yang uh, aktif di Twitter ataupun di Facebook ni kadang-kadang susah untuk kita melontarkan pandangan kita ataupun uh, mem membuat uh, mereka memahami perspektif kita tak mengapa kita try and educate itu adalah lebih penting daripada kita berbalas sesama sendiri lah. Okey. Selain daripada saingan sukan Commonwealth di Birmingham yang menjadi tumpuan peminat badminton Malaysia tahun ini, uh, di penghujungnya adalah World Tour Final. Ah, uh, race mm. tu. Ah, uh, Kim nak gelak tadi tu. Bet betul lah kan Commonwealth tumpuan kan? Betul. Ah. Uh. Betul. Okay, so ya. Asian Games dah tak ada kan. Ah ha. so, the next one ha, major event uh, World Tour Finals. Ah ha. World Tour Finals. So selepas yes. Commonwealth, lepas Commonwealth, lepas World Championship orang nanti World Tour Finals. Sekarang ni uh, race to Guangzhou. Okay Guangzhou dah sah uh, akan meneruskan tugas sebagai uh, tuan rumah bagi World Tour Finals. Tapi kita baru saja terima berita bahawa dua lagi saingan dalam Road to World Tour Finals itu iaitu Victor China Open And Fujo China Open dibatalkan Ini bermakna tinggal empat je tournament Ada terbuka Denmark, Perancis, Australia dan juga Hilo di Germany Situasi situasi ini menyukarkan uh, atlet kita seperti Liza Jia Dan juga pasangan Bergonita, Pelitan dan juga M.Tina Untuk layak ke World Tour Finals Nasib Peli dan Tina tu macam mana? Sebab kita tahu Condition Perlis uh, sekarang pun Still 50-50 kan Kita tak sure Dia akan join Denmark Open Ataupun uh, Dia akan ikut The next tournament So Berbaki empat tournament ni Dia uh, currently Nombor 11 So yeah. in order for them To qualify Is At least sekurang-kurangnya Nombor 8 lah But then another pair uh, Women's double uh, Vivian Hu Dengan uh, Lim Chiu Currently Currently uh, Nombor 5 So So uh, kalau contoh Kalau lah Nasib uh, Pelitina Tak menyelubahi uh, Kita still ada At least uh, uh, Boleh layak Satu pair uh, Women's double Okay uh, As it stands Kita berkemungkinan Besar akan ada wakil Daripada Men's doubles Mixed doubles Women's doubles Ada satu uh, Chusen dan juga Vivian Jia. Uh, dia dah boleh mengagak eh, Bahawa Dua saingan di China Dia akan dibatalkan Sebab tu dia sebutkan Baru-baru ini Dia akan sertai Uh, dua saingan tambahan iaitu di Australia dan juga di Germany jadi itu satu perkara yang sangat bijak bila dapat tahu tournament dua China Open tournament tu batal which is uh, tournament Super 1000 dan Super 750 dibatalkan banyak points yang rugilah daripada situ dan Zijia pula dia tak follow dua tournament yang di Malaysia Masters dan Singapore kan So, dari situ dia dah lose point. So, that's why dia jatuh ke rank 7 di race 2 Guangzhou. Dia kena produce result lah di Denmark dan French Open. Sebab dua tournament ni adalah tournament yang besar juga. Super 750. Men's doubles pula, kita ada uh, confirm satu wakil. Iaitu juara dunia kita, Aaron Chia dan Soe Ah uh, Dan di sini ada dua persaingan yang ketat di mana bergu Ong Yusin Tio Ihi dan Gosife Nu no. Izudin di tempat kelima dan keenam. So hanya salah satu saja yang boleh layak menemani Aaron Chia dan Sui untuk ke World Tour Final. So di sini antara men single dan men doubles ni menariklah untuk kita tengok macam mana uh, results dia orang di empat tournament terakhir ni. Okey, itulah okay. sedikit, sedikit latar belakang perkembangan semasa. Uh, saya sendiri berpandangan uh, agak telah mengecewakan dua tournament di China tu dibatalkan walaupun dah boleh agak dah situasi semasa tapi kita harapkan World Tour Final kat Guangzhou ni walaupun dalam keadaan tertutup eh akan dianjurkan. Oh, ah, yeah. ya. Tak ada penonton. Mm -mm, mm -mm. Satu kerugian. Tak ada penonton <laughs> dan bubbles lah. Yeah. Macam di Thailand punya World Tour Final lah. Ya, yeah. kenapa lah negara-negara seperti Malaysia misalnya tak minat nak menjadi tuan rumah pada World Cup final. Tak dapat tawaran mungkin. Mungkin. Tapi, mungkin, mungkin lah. Mungkin kita, kekurangan eh. bajet, ha, bajet um, kita try try tanya yang apa? Datuk. <laughs> ha, mungkin kita mungkin kita ha. akan mengajukan persoalan kepada Setiausaha Agung BM Datuk Ken Igoh lah satu hari nanti. Ah, ha, betul. Ah, ha, tapi tak apa kita <laughs> ada Eh uh, lah, Malaysia Open eh Super 1000 Januari nanti ah ha, itu ada yang, yeah. uh, yang kita nantikan. Okey, kita dah settle cerita, cerita pasal a uh, route to Guangzhou atau Paris to Guangzhou World Tour Final. Kita dah sebut uh, tersebut nama Jia tadi. Dia sekarang currently uh, world, world tour finals ranking nombor tujuh tapi dia punya world ranking naik ke tangga ketiga. Ah ha, ini satu perkara sebenarnya yang sangat memberangsangkan Ada yang tak faham kenapa result dia turun naik tapi naik, naik sampai world rank 3. Dia naik world rank 3 ni bukan cerita pasal semalam je tapi ni usaha dia sejak 2018, 19, 2020, 2001 dan inilah hasilnya. Uh, tapi ialah sebab Akim pun dah sebutkan ada dua belah pihak pemikiran A dan juga B. He deserve to be world number three. sebab um, dia kita kita jangan tengok uh, pencapaian tahun ni tapi kita campur sekali uh, tahun lepas punya pencapaian. Sebab uh, the current rank is based on uh, dia dah start dah uh, unfreeze rank which mean um mana-mana tournament ah uh, within within the that period yang dah lepas tu dia dah tolak so mana yang the current current ah uh, tournament yang tu yang dikira so ah uh, based on on lizzie nya performance he is uh deserve to be number 3 ya yeah. tapi konsisten oh. networking nah, nombor 3 tak menang apa-apa title tak guna juga orang katalah ah uh, itu orang kata tak menang apa-apa title ah uh, sebenarnya saya salahkan badminton Asia jugalah sebab tak mempromosikan tournament badminton Asia Championship ni tak silap saya tak ditayangkan di TV kan hmm betul untuk final walaupun dia naik taraf Dan, ke Super 1000 ah uh, betul ah uh, masa kejohanan Asia di Filipina tempoh hari kebetulan pula uh, dua hari sebelum kita menyambut Hari Raya Aidilfitri. So maybe ada yang terlepas pandang dan juga tak ada uh, kejayaan Nizja tu tenggelam sebabkan orang ramai sibuk untuk menyambut Hari Raya Aidilfitri. Dan Nizja juga lepas uh, menang kejohanan Asia tu dia ada menang uh, Thailand Open which is oh. super 500 pertemuan epic final ya. ha. yes comeback yang epic daripada Dizija dia hampir-hampir kalah ya dan berjaya berjaya menyelamatkan match point melawan Li Shifeng oh itu yeah. cakap pasal comeback ha ya yeah. Ha. dan itulah <laughs> so tahun ini dia menang Kejohanan Asia which is sama taraf dengan All England uh, dari segi points dan juga Thailand Open yang so ada dua title di sini. Yeah. Uh, selain daripada Victor Axelsen dia seorang je yang ada dua menang dua kejohanan untuk tahun ini. Yang lain pemain men single yang lain hanya menang uh, sekali saja untuk tahun inilah. Hmm. Uh, itu yang saya katakan sekarang ni badminton ni walaupun kadang-kadang ni daripada jiwa tapi statistik, fakta, nombor dan juga catatan uh, rekod tu adalah penting. Jadi betul lah dia menang dua title sebenarnya tahun ni. Kalau kalau benci pun jangan tunjuk sangat lah. Okay, Craig. Kepan sikit. Ha. Ha, kalau boleh kita kita rumuskan sikit lah. Uh, apa yang kita bincangkan hari ini badminton Malaysia uh, we we are getting there Ah, uh, we are getting there um, mostly Pemain-pemain kita semua masih muda-muda lagi, so bagi bagi orang masa untuk buktikan diri orang. Kalau contohnya ada ada apa, uh, tournament yang orang uh, uh, the way they play is not up to your standard, give them time. Kalau nak dibandingkan dengan 2018 tu, uh, 2018 tu boleh kira dengan jari siapa je yang uh, menang title kan. Selain uh, kalau tak silap saya uh, hanya Datuk Li Chong Wei dan Li Zijia dan Chan Peng Soon Go Liu Ying je yang menang title. So beza dengan tahun ni rasanya dah lebih dah daripada tiga. Also like apa Presiden Tan Sri Norza Zakaria bagi tahu kan trust the process which mean kita kena percaya semua tu uh, semua hasil tu kena ada proses. Ha. Uh, uh Betul. they dia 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 I think we have to give credit also to BAM because they also trying very hard to produce a uh, uh, quite a good number of players um especially now uh, BAM tengah nak uh, rancang nak plan bagi BAM player dengan pro untuk train together in the academy kan? also at the same time uh, the junior elite squad I think that's a good thing um dari sana kita boleh tengok um mana junior player yang layak, yang boleh uh, kita serap terus masuk senior And then bagi pendedahan uh, tournament senior lebih awal I think, I think, uh, why not So, trust the process lah, betul Trust the process, yeah. itu saja uh, Saya fikir uh, seperti mana Hakim, Craig yang uh, menyaksikan Olimpik Rio 2016 tu yang kita anggap Uh, the highest of high time tu eh walaupun kita menang tiga pingat perak kita dah belum lagi menamatkan kemarau emas olimpik tu tapi selepas 45 tahun kita dah ada juara dunia siapa sangka kita menyaksikan Aaron Chia dan juga Sowik jadi juara dunia pada tahun 2022 ni kan uh, itu satu perkara yang sangat menakjubkan lah uh, Hakim, Craig terima kasih sekali lagi kerana meluangkan masa sama-sama uh, saya ada feeling eh yang kita kita akan melakukan bicara-bicara ni dalam keadaan yang lebih kerap lagi kerana badminton tak pernah berehat. teruskan menyokong uh, semua wakil-wakil Malaysia tak kira dia dia tak kira dari junior tournament ke international challenge international series semua kita sokong. Ah ha, semua kita support. Saya nak ucapkan terima kasih jugalah dekat <laughs> Bang Matt sebab bagi peluang kepada ha, betul, kita orang betul. untuk sesi berbincang ni ha, ha satu penghormatan lah dapat meluangkan masa bersama like-minded people lah eh. macam Craig, macam Hakim, ramai lagi di luar sana teruskan beri interaksi, teruskan menyokong uh, badminton Malaysia uh, ingat lah, eh, apa-apa uh, pun kita adalah satu pada penghujung harinya tak kira lah daripada mana latar belakang kita sepi mana suat kebangsaan kita kebangsaan ataupun profesional, kita adalah satu jadi uh, setakat ini saja stay safe, stay healthy, jumpa lagi pada masa akan datang